Okay, Assalamualaikum. Hari ini Miss nak tunjukkan cara macam mana nak convertkan file Microsoft Word kepada PDF. Okay, kita nak convert dia daripada Microsoft yang awak boleh type-type tu kepada PDF. So, example lah kan. Okay, ni assignment awak. Okay, assignment awak, awak dah siap type. Okay, contoh. Lepas tu, awak nak convert kepada PDF. So, awak pergi kepada file. Sekejap, file ni ke mana ni? File saya, sebentar ya. So, file, dia pergi kepada save as. Okay, pergi dekat, okay ni type lah tajuk apa awak nak type kan. So, yang ni pergi kepada ni, pergi kepada PDF and then, okay, simpan lah. Simpan dekat this PC tu, kat mana awak nak simpan. Contohnya awak nak simpan dekat desktop. So, ni letaklah kat sini, desktop eh. Contoh pilih desktop. Okay, so yang ni dah save PDF lah. So, simpan dekat sini, save. Okay, kita nak tengok. Okay, dia ni tak link ke tak. Okay, so dia tengah loading kejap. Okay, so tu keluarlah yang PDF punya folder. Dia keluarlah folder yang kita nak tu. Okay, so ini saya punya folder dalam bentuk PDF. Okay, PDF tadi. Jadi apa? Okay, ni yang tadilah. So, daripada dia, apa ni? Microsoft Word, dia convert terus jadi PDF. So, PDF ni, saya punya PDF ni, so boleh edit. Jadinya boleh auto-auto lah maknanya ni. So selalunya kalau PDF kan dah fix kan. Sekarang dah canggih lah. Kita dah ada dia punya editor untuk PDF. Okay. So itu saja untuk perkongsian cikgu. Miss. Okay, so ini yang basic punya lah. Okay, so nanti saya nak tunjukkan macam mana nak upload awak punya test. Yang telah awak tulis siap-siap tu contohnya. Nak. Contohnya ada muka surat 1, muka surat 2, muka surat 3. Kita nak guna apa ni? Cam scanner. Okay, awak nak kena savekan dalam awak punya tu. Kalau awak pakai guna phone, maksudnya awak tengah gambar guna phone kan. So, tengah gambar guna phone, awak ambil guna awak punya ni. Telefon tu awak tangkap gambar awak punya test, kata-kata yang awak dah jawab. Okay, lepas tu nanti Miss nak ajar macam mana nak convert dia menjadi satu folder dan hantar melalui Google Classroom. Okay, so itu saja untuk hari ni. So, tunggu nantikan Miss punya tutorial untuk next. Okay, next punya tutorial lah. Okay, ini simple tutorial je. Okay, Assalamualaikum.